الآن دكتور الحاج سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat, para pendengar Radio Aikim yang Allah sekalian. Masuki ayat ke-41 dan 42 dari surat Rum. Bagi tuan-tuan memiliki tafsir bin Qasir, tolong buka pada jenis yang ke-7, muka surat 247. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Zahar fasadu fil bari wal bahri ma kasabat aidin nasi liudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladhina min qabl. Kana aktharuhum musyrikin. Sadaqallahul azim. Telah kelihatan kerusakan di darat dan juga di laut di Sebabkan kerana perbuatan tangan manusia supaya Allah merasakan kepada mereka sebahagian dari akibat perbuatan mereka agar mereka kembali ke jalan yang benar katakanlah adakanlah perjalanan di muka bumi dan perhatikan bagaimana kesudahan orang-orang yang terdahulu kebanyakan mereka itu adalah orang-orang yang mempersekutukan Allah SWT dalam ayat yang kita baca ni ada kiraat yang baca liyudhi qahum dibaca sebagai linudhi qahum itu bacaan qunbul ini kiraat yang kita pelajari bahawa setiap kiraat ini menampung makna yang baru nak menunjukkan kepada keluasan maksud yang terdapat dalam ayat-ayat Al-Quran itu. Dia bukanlah satu perubahan seperti yang berlaku dalam kajian terhadap Bible contohnya. Perbezaan-perbezaan yang berlaku itu begitu ketara dan tak ada kemana satu sama lain. Tapi perbezaan dalam kiraan Al-Quran ini menengkapkan makna yang baru bagi menampung keluasan makna yang dikehendaki oleh Allah SWT. Seperti penjelasan oleh Al-Imam zarkashi dalam Al-Burhan. Ini sudah balara. Kita lihat perkataan penggunaan Al-Quran ini Al-Bar wal-Bahar. Ini adalah merujuk kepada satu bab namanya Tibaq. Kemudian Bima kasabat aidinas. Zahra al-Fasadu fil-Bari wal bahri Bima kasabat aidinas. Ini adalah satu majas mursal Iaitu menyebut sebahagian Merujuk kepada anggota tangan Namun ini maksudkan adalah keseluruhan Bima kasabat aidin nas Kerana tangan-tangan manusia Kita pun dalam penggunaan bahasa Melayu Menyebut sedemikian Ini kerana tangan-tangan yang jahat Tangan itu tentulah difungsikan oleh akal Tentulah berkaitan dengan perut Yang akan menerima habuan Dalam bentuk kejahatan dilakukan Maka dia merujuk kepada Satu wajah daripada majas mursal Yang kita pelajari sebelum ini Jadi Al-Fasad ni Berarti satu keadaan kekacauan kekacauan, kerosakan. Ini merujuk kepada kemarau, merujuk kepada kebakaran. Kita lihat kebakaran berlaku hutan ataupun bandar-bandar besar pun tak terkecuali pada hari ini. Kebakaran berlaku di Australia. Kebakaran berlaku di kawasan perumahan tempat-tempat terpilih di Hollywood itu. Dan penganiayaan kepada manusia merampas hak orang ramai. Negara Afrika yang merupakan pengeluar makanan dan juga galian terbesar di dunia tapi menjadi negara yang paling miskin pada hari ini contohnya. Dan kemudian berkata Al-Bar ini telah saya huraikan kepada tuan-tuan. Ada sebagian tafsir seperti dalam tafsir Ibn Tabari mengatakan ia merujuk pada kawasan kering seperti sahara sedangkan al-bahar itu merujuk pada permukaan bumi yang dekat dengan sumber-sumber air ataupun pendapat lain mengatakan al-bahar itu merujuk pada daratan dan al-bahar merujuk pada lautan ini semua digunakan dalam syair-syair Arab jahili yang menunjukkan kepada keluasan makna penggunaan oleh bahasa al-Quran perkataan-perkataan pilih oleh Allah SWT jadi penduduk daratan maksudnya kawasan penghuni perkampungan ke kota-kota ke ataupun dekat sahara ke manakala penduduk yang dekat dengan laut penghuni kawasan pesisiran pantai ke ini semua disebabkan memang kasabat al-dinas. disebabkan kemaksiatan atau dosa-dosa mereka lakukan jadi pengetahuan terhadap perkara ini memberikan input kepada si muslim supaya menjaga segala titah perintah dan hukum hakam yang Allah tetapkan supaya jangan mereka melanggar perkara itu kerana bila mereka merosakkan kanun yang Allah tetapkan maka akibatnya impak yang mereka terima ini merupakan hukuman atas sebahagian daripada perbuatan mereka lakukan dan Allah rasakan untuk mereka perkara itu sebelum azab di akhirat jadi perkataan liuziqahum ini lam ini panggil lamu ta'lil ataupun merujuk juga yang pernah kita pelajari mungkin juga merujuk pada lamul aqibah iaitu kesudahannya la'allahum yarji'un supaya mereka itu sedar dalam ayat lain kita telah belajar perkataan samaknya perkataan akalnya perkataan ilimnya ini semua membangkitkan Dari sudut subconscious mind ke ataupun dari sudut kesedaran hakiki manusia ke bahawa supaya mereka meninggal perbuatan buruk dan bertaubat kepada Allah Subhanahu taala. Para yang rahmati dan dikasihi sekalian, dalam tafsir hadai Qurawi wa bahawa fasad yang dilakukan oleh manusia ini akan mengakibatkan hukuman di dunia sebelum akhirat seperti ketapan Allah untuk si Al-Harith nama asal kepada Azazil kepada Iblis tapi bila mengingkar pada perintah Allah melakukan maksiat tidak turut dan tidak patuh pada perintah Allah untuk sujud pada Adam itu maka nama itu akan menjadi Iblis Syaitan La'anatullah dan begitu juga dikatakan oleh sahib tafsir Ruhul Bayan bahawa Ham bin Nuh ini telah pun ditukar warnanya kerana melihat aurat yang tak sepatutnya melihat aurat bapa jenis sendiri dia tertawa maka fasawadahullahu ta'ala fatawalada minhul hind wal habasyah ini wallahu alam dan tafsir Israiliyat mengatakan bahawa oleh kerana hukuman Allah padanya melakukan perkara itu maka Allah menjadi kulitnya hitam begitu juga Allah telah menukarkan wajah kaum Musa alaihi salam menjadi kiradah dan juga khanazir begitu juga berlaku pada kaum Nabi Isa alaihi salam dan Allah telah menukarkan hukuman telah menjadikan sebagai hukuman kepada kaum akbab yang menentang Nabi Musa alaihi salam menjadikan air yang di rumah mereka mereka ni merupakan bangsa yang dipanggil bertamadun lah telah mengalirkan sungai Nil itu ke dalam rumah mereka yang kita pelajari sungai Nil itu sumber keberkatan untuk negara Mesir kita pelajari yang surah Taha satu masa dahulu bagaimana telah dihanyutkan Nabi Musa AS atas perintah Allah diilhamkan untuk ibunya buat demikian maka hebatnya pencapaian bangsa Mesir itu tapi Allah telah menghukum mereka air itu bertukar menjadi darah ini, ini akibat perbuatan mereka lakukan begitu juga Umayyah bin Abi Salt ini wakana min bulaga il Arab ayisukanana iman atas bahawa Allah telah menjadikan Umayyah bin Abi Salt ini seorang antara yang paling balir seorang yang paling fasih dalam kata-kata Arabnya pengetahuannya lalu Allah menghilangkan ilmunya kerana uquq al-walidah kerana dia telah pun ingkar pada perintah ibunya menjadi anak derhaka maka Allah hilangkan dan kita pernah pelajari wa innal mar'a la ar-rizq li zanbin yusibu bahawa seorang itu akan dicari dihilangkan dilupakan nikmat rezeki untuknya kerana buatan haram yang dilakukan sebab ada manusia yang sepatutnya rezeki itu sampai padanya sebenarnya rezeki memang telah pun ditetapkan oleh Allah untuk seseorang itu tapi tidak sampai pada waktu yang diharapkan maka sampai pada hari tuanya berlonggok-longgoklah harta itu datang ketika hari tua kerana hari tua dia telah tidak, tidak peluang melakukan maksiat lagi maka segala nikmat rezeki yang diperuntukkan untuknya sepanjang hayatnya itu berlonggok-longgok datang bertimur-timur datang pada hari tuanya seperti yang boleh kita lihat keliling kita pun perkara ini berlaku maka inilah dia di antara kesan seseorang itu melakukan dosa zahar al-fasad zuhur zuhur al-fasad ini mengakibatkan dosa-dosa dan juga berbagai bentuk hukuman berlaku seperti seperti yang dikumpulkan oleh tafsir Ubul Bayan kesannya ini. Itu juga kalau kita baca kisah tentang Barsisah Tahu tak kisah Barsisah? kisah Bani Israel yang telah pun diajar untuk taat berpinta Allah tapi akhirnya telah minum arak dan kemudian berzina kemudian membunuh anak yang hadir itu. Maka apa hukuman Allah kepada orang semikian? Maka inilah di antara kesan daripada fasad yang dilakukan dalam konteks yang dikumpulkan dalam kitab kita tafsir kita boleh baca dalam hadis dan sebagainya. Jadi maknanya zuhul fasad yang berlaku pada dunia pada hari ini antaranya adalah bentuk kalau kita kaitkan dengan kehidupan hari ini hurufnya, peperangannya, peperangan tarifnya. Kita melihat gharat, wal yush, al wa ta'irat, al sufun, al harbiya, wal gawasat. Inilah dia hidup dalam ketakutan, ancaman daripada negara-negara kuasa besar. Ini semua kerana kesan dosa-dosa yang dilakukan. Maka inilah dia yang disebut sebagai kalau kita perhatikan bila menolak atau menafikan pentingnya komitmen kita kepada agama, tanggungjawab kita kepada agama kita sendiri, maka kesannya hidup dalam keadaan ketakutan. Berbagai-bagai perkara yang berlaku dalam hidup ini, fa'azaqahumullah Allahu jazaa amilu bil ma'asi wal atham. Kerana kalau kita perhatikan idzaqah ini seperti yang telah kita pelajari di perkataan zauq sebelum ini, dia merujuk pada apa? Merujuk pada satu yang dirasakan kepada seseorang itu umpamanya makanan. Dipaksa untuk makan. Jadi, apa yang dimaksudkan kat sini? Bila maksiat itu berlaku, maka Allah SWT merasakan sebahagian daripada liwzi untuk dirasakan kepada mereka ni ba'dal amilu. Ini banyak kali dah saya sebut pada tuan-tuan wa -tuan. kathra isti'maluhu fil Zab. Sebenarnya perkataan zauq ini merujuk kepada wujud at-ta'am bil fam. Ini satu rasa yang kita boleh nikmati pada lidah sebenarnya. Tapi kerap kali digunakan dalam Quran, usul Quran. Biasanya azab itu Allah menggunakan perkataan idzaqa ataupun zauq ini. Yaani Allah telah menjadikan demikian afsad asbab dunyahum bisu'i sani'ihim liyudziqahum ba'd jazaa'i ma 'amilu waqtarafu min adh wal 'anil haqq wa yu'adhibahum bil ba'sa'i wad-dara'i wal masa'ib. Ini Allah kenakan sesuatu satu musibah ini jadi seolah-olah kerana dosa yang dilakukan itu mengakibatkan Allah merasakan sedikit daripada hukuman sepatutnya banyak tapi Allah mengenakan sedikit sahaja untuk manusia kerana kasih sayang dan juga penyantunnya dan juga rahman Allah SWT buat si hamba walau mereka melakukan berbagai bagai perkara itu pun dah parah untuk kita sebenarnya tapi sebenarnya itu sebahagian kecil yang dikenakan buat manusia di atas dosa-dosa mereka lakukan ingat ya tuan-tuan hati dan dikasih sekalian kalaulah dosa yang mereka lakukan itu selayaknya dihukum sebagaimana yang sepatutnya maka tentulah tidak ada satu pun yang akan tinggal di atas muka bumi lihat ya Allah mengatakan di sini yuzikahum ba'da lalai amilu la'allahum yarji'un bahawa Allah mengenakan satu perkara itu untuk mereka sedikit sahaja dirasakan untuk mereka kerana dalam ayat yang lain kalau kita lihat Allah sedanglah menceritakan tentang hukuman ini kepada manusia nanti ada peluang kita baca surah fatir a'udzubillahi imna rajim dalam ayat ke-45 walau yu'akhir yu'akhidullahu <Sighi dikata> an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabb. Kalau Allah mengenakan hukuman dengan selayaknya mengikut kadar dosa-dosa yang mereka lakukan, maka tidak akan satu pun yang akan tinggal di atas muka bumi ini. Tapi oleh kerana kasih sayang Allah digunakan idzaqa ni tadi sebagai satu isti'arah makniyah yang mana Allah mentashbihkan ma yusibahu min alami wa yuhissuna biha bi ta'am hasatal mat'am. Mana Allah beri kepada mereka ni sedikit sahaja fa yuhissuna biha ma bi'isaba at'am hasatu almut'im maknanya dalam konteks ini dirasakan sedikit sahaja kan saya dah jelaskan pada tuan, tuan perkataan zauq dalam bahasa Arab ini merujuk kepada rasa sedikit kalau kita nak ceritakan kebakhilan yang ada pada seseorang itu kita cerita saya berkawan dengan lama tak pernah dia belanja saya sesuap nasi pun ma zuqtu minhu ta'aman qat sikit pun makan dia tak bagi aku rasa padahal kawan dengan lama nak cerita buruknya akhlak seorang kedekutnya dia maka kita menggambarkan perkataan zauq itu sikit pun aku tak rasa maka dalam konteks azab yang Allah kenakan kepada manusia sekali lagi saya terang kepada tuan-tuan bila Allah Taala menyebut perkataan yuziqahum ba'd allazi Allah rasa sikit saja yang kita rasa payah sangat dengan tsunami ke dengan kebakaran hutan ke kebakaran satu bandar besar ke sebenarnya itu sikit saja seumpama so, seorang yang mengatakan demikian kepada temannya tadi sikit pun aku tak dapat nak ya rasai sepanjang aku berkawan dengannya nak cerita kedekutnya orang itu jadi penggunaan Quran dalam konteks ini sebagai satu bab isti'arah nak menampakkan kasih sayang Allah Taala ni walaupun hukuman yang kamu rasakan besar tu sebenarnya sikit saja yang dikenakan akibat daripada apa kelakuan kejahatan yang terbit daripada diri kamu itu pun kamu dah tak mampu untuk menghadapinya maka jangan kamu main-main dengan Allah SWT dalam tafsir Ibn Qasim menyatakan lagi lebih lanjut Abu Aliyah berkata barang siapa yang melakukan maksiat kepada Allah SWT berarti dia telah melakukan kerosakan dalam kerana segala kebaikan yang ada pada bumi dan langit makhluk-makhluk yang ada ni semua Allah disebabkan ketaatan kepada Allah SWT untuk itu ada sebuah hadis dari Abu Daud bahawa Nabi SAW pernah menyatakan lahadun yukamu fil ard ahabu ila ahliha min an arba'ina sabahan. Satu hukuman yang Allah tetapkan, lalu dilaksanakan di bumi, lebih baik untuk penghuni bumi ini daripada diturunkan untuk mereka hujan selama 40 hari. Begini maksudnya. Bila satu ketapan Allah itu dilaksanakan, hukuman ditegakkan, maka manusia, majoriti mereka akan menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang haram. Faham kan? Katalah hukuman itu berlaku, maka manusia semua melihat dengan penuh ketakutan bahawa hukuman yang layak, yang Allah tetapkan, itu dijalankan, maka semua akan rasa takut. Bila manusia takut, maka masyarakat akan ditinggalkan bila maksiat ditinggalkan maka bumi menjadi aman bila menjadi aman maka keberkatan akan turun sebab itu masalah yang berlaku dalam kehidupan ni tuan-tuan tak pernah selesai kita melihat kekayaan di satu tempat satu puak golongan manusia menikmatinya tapi di sana orang kelaparan orang dalam penindasan penganiayaan kezaliman berlaku pada mereka hak mereka dinafikan ini masalahnya sebab tiada keseimbangan maka satu tangan membina kemajuan satu tangan merosakkan seluruh bandaran seperti kata orang Arab kalau di tabni baitan wa tahdim misra satu tangan bina sebuah rumah tapi satu tangan merobohkan habis satu kota apa faedahnya tuan-tuan maka ketidaksimbangan inilah yang dimaksudkan sebagai al-fasad insyaallah lebih lanjut lagi saya akan bawakan kepada tuan-tuan kisah bagaimana sebutan perkara semikian untuk bagi manusia ingat dan ingat ini sangat penting kerana ingat itu membawa manusia kepada Tuhan ingat ini bila disuburkan selalu akan melahirkan manusia bertamadun sekali lagi kaitannya dengan surah ar-rum yang sedang kita bincangkan insyaallah tuan-tuan kita akan huraikan lebih lanjut dalam kuliah akan datang barulah kita faham keterikatan berlaku di antara ayat-ayat Quran ini seperti dinyatakan oleh Dr. Farid Lansari pakar tafsir terkemuka rahimahullah dari bumi maghrib itu yang menggambarkan tahjir Al-Quran bahawa Quran ni umpama pokok asasnya lah akidah cabang dahan ranting cerita tentang muamalah akhlak dan sebagainya tapi semuanya bersendikan bernadikan bersumbulkan kepada akidah yang benar kepada Allah SWT insyaAllah kita akan huraikan lebih lanjut dalam kuliah akan datang Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu warahmatullahi wabarakatuh. 啊，都。Uh,